Okey, so sekarang ni yang ini, okey, yang ini ialah pokok Melaka. Okay, memang ditanam pasal ni ada rupa pokok Melaka you all. That one. Yang itu. Okey, dekat kawasan area Catradel ni memang banyaklah. Dia sebenarnya memang kawasan memang banyak dibangunkan supaya menjadi tarikan pelancong lah. Dia memang antara itu memang orang boleh lihat lipat-lipat macam tu. So memang agak menarik lah. Okey. Inilah sebenarnya belakang kedai yang telah dicantik-cantikkan lah. Okay, memang tak sangka lah. Okay, ni kan berlaku sekarang ni. Benda ni sekitar tahun 2000 dah ada dah benda ni. Antara kawasan tarikan pelancong memandangkan di sini juga terletak pantang merah. Para pelancong boleh melakukan semua bisik-bisik yang terdapat di belakang. Will be able to cover almost all of the museums in the area as they are concentrated within the site. Melapasa kawasan jam besar ialah Bastion Mill yang menurut sebagai pengalaman penggemar dan penyanyi bersebab ini pikir yang didalami ialah tempat simpanan barang-barang yang menyampaikan di jeti Pakuswan. It has since been faithfully restored and converted into a tourist attraction. Today, it retains its original sikit sama je lah. Dah naik kejap memang hari tu 10. Sekarang ni dia bagi RM15 dia kasi untuk biskut tu lah. Tapi cuma sumbangan satu Ahad. Lagi biasa 10 lah. Hari biasa hari Senin sampai hari Khamis RM10. Tapi lepas pukul 6 inilah apa kawasan inilah kalau Melaka kita kenal dengan inilah gereja ini. Bagi saya kita tuan dia cuma tuan kat semua dia kata pada apa barang-barang makan tak kena GST dan kita kena rupiah selama kita tanya dia you tak buat apa boleh buat adik pokok kita balik. Okay, tiba-tiba ada orang tengah buat JT, so kita pun ni lah nyebut-nyebut juga. Okay, sure pun ni. Tengoklah. Ke negeri Melaka. Anda pasti terhibur.